Face. Μπορώ να δω. Mirga, oru. Daha sonra ne olacak? Makur. Fucking man. Hey man. Di kata ni man. Orang madu tu sekarang orang tu pun dah. Aja mana. Airi. Mana saya tu? Kena orang yuk telakir mana ada? Besar. Ini kuya mas. Bagus mas dia. Jauh. Ini macam mana tu ikat? Oh, lagi mana? Oh, lagi mana?